Okay. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera untuk semua. Uh, pada hari ni, cikgu Nat. Cikgu akan uh, bercerita dan berkongsi sedikit tentang apa yang cikgu share. tengok dekat sini. Okay, cikgu ada share dalam uh, Instagram counselling dan juga grup kelas tingkatan 5 tentang permohonan UP online. Okay. So, uh, yang cikgu share hari ni adalah permohonan UPU online sesi akademik 2021-2022. Okey. Dekat sini kita fokus kepada lepasan SPM sahaja. Uh, yang lain ni awak jangan tengok sebab tak ada kena mengena pun. Okey. Tengok dekat lepasan SPM. Okey. Permohonan dibuka mulai 4 Januari. So, 31 Mac 2020. Okey. Pembelian nombor unit IDBSN ni Uh, dia kita boleh mula beli Februari. Okay, dan kita untuk murid SPM cuma boleh mula mohon. Kalau kita tengok dekat sini, eh, ni cikgu uh, cerita berdasarkan apa yang TPU share lah. Okay, lepas SPM kat sini kalau kita tengok, tarikhnya adalah 21 Mac sampai 31 Mac 2021. Jadi, ramai yang tanya, jadi cikgu kenapa cikgu share hari ni? Okay, cikgu share ni sebab UPU dah share. Jadi kalau cikgu tak share, Nanti kamu, sebab ada yang dah tanya, Cikgu kenapa sekolah seramal cakap buka 4 hari bulan? Aa, ramai yang dah mula tanya. Jadi, Cikgu share hari ni. Cuma persoalan tu Cikgu akan aa, jawab lepas ni. okey untuk yang ini. So, apa yang Cikgu nak cerita hari ni adalah tentang aa, kita masuk dulu laman UPU ni dan awak tengok apa yang awak boleh buat sementara kita belum boleh mohon lagi. Aa. Sebab kalau ikutkan dekat sini yang ada tulis kita mohon 21 Mac dan kita... Lirik Februari. So sekarang apa yang boleh buat? Nah, jom kita tengok apa yang kita boleh buat untuk waktu. Okey so senang je cara dia macam mana. Okey buka sebab kita memang suka ramai kita ni suka Google lah. Nah, saya pun bukan. Okey kita Google type sahaja dekat Google ni uh, UPU. Okey type je UPU. Okey UPU so yang pertama ni laman web ni UPU.MOHE.JOB.MY. Okey klik sahaja UPU. Okey awak akan terus masuk ke bahagian laman web Uh, UPU online, uh, bahagian kemasukan pelajar IPT. Ada juga yang tanya cikgu UPU apa? Uh, inilah dia UPU. Maksudnya untuk kawan nak masuk ni dah SPM dapat result nak pergi mana? Uh, macam mana nak masuk universiti ni semua? Dari melalui UPU. Okey. So sekarang tadi kan cikgu dah kata kan kita um, tak boleh beli lagi PIN ID kita tak boleh lagi mohon. Jadi apa yang kita boleh buat sekarang? Okey, apa yang kita boleh buat sekarang? Awak study dulu uh, macam mana lama web ni. Uh, apa yang ada dalam laman web ni? Supaya masa nak mohon nanti. Sebab kalau tengok tarikh mohon tu 21 hingga 31. 10 hari. Uh, kalau belum lagi study. Supaya kita elakkan lah uh, last minute. Baru nak study terkialkan nanti. Okey. Tengok je dekat sini. Mohon uh, UPU online. Okay, klik Kemudian dekat sini, ok boleh tengok eh macam ni uh, cikgu ada create uh, cikgu punya account walaupun cikgu bukan ambil SPM sebab nak share apa yang ada dalam tu kan. So kalau tak kita yang baru masuk maksudnya tak pernah daftar lagi jadi pergi sahaja dekat bahagian daftar account. Klik sahaja daftar account kemudian masukkanlah maklumat diri. masukkan IC, alamat email, nama ibu, Soalan keselamatan ni jawab. Kalau boleh soalan keselamatan ni jawablah yang boleh ingat. Ha, jangan main isi je. Okey soalan keselamatan dua. Kata laluan dah sahkan kata laluan. Kata laluan ni adalah kata laluan yang awak nak masuk lah. Ha, jadi kena ingatlah kata laluannya. So isi saja semua maklumat ni kemudian tekan daftar. Okey macam cikgu, cikgu dah uh, cipta dah account, dah daftar dah. So kita masuk yang akaun cikgu lah. Okey masukkan IC, letakkan kata laluan. Kemudian pilih uh, lepasan apa. Jadi untuk yang tengok video cikgu yang kalau sekolah cikgu uh, lepas SPM. Okey, kita klik sahaja lepas SPM dan tekanlah masuk. Uh, bila kita dah login masuk, kita punya nombor kad penalan tadi semua. Okey, dia akan keluar macam ni. Inilah yang dia akan keluar. Kita so, boleh nampak lah apa yang ada kat sini kan. Okey, ada dashboard, pasal permohonan, panduan semua. Okey, apa yang kita nak tengok. Okey, yang pertama kita tengok kategori lah. Okey, permohonan. So dekat sini masa kita nak isi nanti kita kena tengok okey kategori kita adalah aa, pemohon lepasan SPM 2020 kategori A. Ha, ingat tu je tak payah tengok kategori B eh. Okey syarat so dalam ni apa yang awak boleh tengok untuk masa sekarang sebab so kita tak boleh jadi apa yang awak boleh tengok kita boleh tengok syarat kemasukan okey lepas tu laluan kerjaya aa, dengan pengiraan merit. Okey yang paling penting sebenarnya nak tengok syarat kemasukan lah. Okey syarat kemasukan. So dalam syarat kemasukan ni uh, ni apa yang awak akan nampak. Okay. Dia ada maklumat-maklumat tentang IPTA. Okay. Kalau nak tengok IPTA, pilihlah lah SPM. Okay. Ini adalah contoh IPTA yang ada eh. Okay, UPSI, UTHM. Nanti lepas ni awak akan jumpa nama singkatan dia je. Dia tak ada penerangan lah. Uni ni contohlah. NM, okay. Paling yang kita nak tengok sangat-sangat sebenarnya adalah syarat am dan syarat khas program sebab bila awak tengok dekat sini baru awak akan nampak sebenarnya uh, nak mohon UPU ni apa yang dia tengok apa syarat kelayakan dia uh, setiap universiti sama ke berbeza ke ah uh, kat sini tengok klik saja ya yeah, tengok eh ni syarat ah uh, syarat am dan syarat khas pilih SPM kemudian uh, pilihan carian dia okey pilihlah IPTK. Kemudian pilihlah ah uh, kasi kategori A dan aliran okey so nanti bila klik je akan keluarlah macam so dekat sini boleh terus tengok apakah syarat-syarat yang diperlukan okey ini kelayakan minimum okey so uh, apa dia syarat-syarat yang diperlukan okey dekat sinilah dia dia ada dia akan paparkan apa jurusan yang ada okey jurusan dia apa jurusan yang ada dan apa syarat yang ada tengok saja Aw boleh tengoklah apa yang awak minat uh, bersesuai yang tak dengan syarat dan kelulusan yang ada. Okey, so kita tengok satu je lah eh. Okey, dekat sini aa, contoh jurusan sains. Aa, program Mekulasi KPM dua semester memiliki SPM dengan sekurang-kurangnya grade B dalam matematik. Dapat sekurang-kurangnya grade C dalam empat mata pelajaran berikut. Ha, ini. I and Max KPM sekurang-kurangnya grade C dalam salah satu mata pelajaran berikut. Okay, dekat sini masa baca, kena baca betul-betul. Kalau dia kat, dia tunjuk dekat sini, dia point satu-satu-satu subjek. So, maksudnya contoh dia kata empat mata pelajaran berikut. So, empat-empat ni mesti dapat sekurang-kurangnya C. Jadi, dia kata mendapat sekurang-kurangnya C dalam salah satu, maksudnya salah satu daripada subjek. Okay. So, next kita dah tengok cara am. Cara am ni banyak tau. Dia uh, semua universiti ni boleh tengok. Klik je. Nak tengok you apa. M klik je. Uh, tengok apa, klik je. Yang penting klik kategori, klik peran. Uh. M, kalau tengok eh, tadi kan ada banyak kan. Kalau UKM ada satu ni je. Nasi, ah, Dan syaratnya, boleh baca lah. Boleh explore. Kena explore sendiri. So, cara untuk explore saja. Okay, kemudian kita dah tengok dah syarat am, syarat khas. Uh, tadi kita pergi pula dekat laluan kerjaya. Okay, klik je laluan kerjaya, pilih SPM. Okay, so Inilah contoh tadi awak ada mohon, awak ada tengok kan, tengok berminat dekat you mana uh, Apa yang awak tengok tu, apalah lawan kerjaya dia Okey, Contoh, satu eh kat sini okay, Contoh kat sini yang cikgu klik tadi, cikgu klik tu ITM Okay, kita tengok contoh uh, Lalu kerjaya tu apa, dia akan uh, bagi gambaran sedikit Bila kita ambil kos uh, tu, uh, apa yang kita akan uh, kerjaya yang sesuai untuk kita bila kita keluar okey? ni kan diploma penyeluk mereka. Ha ini adalah contoh-contoh kerjaya dia okey dan dia ada banyaklah semua semua bidang yang dia tawarkan dia ada tunjuk apa benda dia punya kerjaya yang sesuai kan ha, kalau ambil diploma teknologi makanan ha apa kerjaya yang akan jadi lepas tu ha kita kerja ni lah ha ah ha, ha, paparkan ha, ha. ni kita tengoklah ha okey so a ha, itu untuk bahagian. Dan kalau kita klik dekat sini. Okey. Bila kita klik syarat suka, dia akan masuk bidang ni lah. Semua ni awak boleh explore. Aa, explore klik-klik-klik-klik pakai info pun boleh yang ni. Okey. Tadi kita dah tengok syarat kemasukan kan. Okay. Lepas tu perkara kedua yang kita boleh tengok dekat sini adalah aa, pengiraan merit. Aa, pentas dan sakit matri pun boleh tengok lah. Klik je nanti dia akan keluar. Macam ni tak ada maklumat lah sebab aa, cikgu dah Pakai IC cikgu kan? Jadi pakai IC cikgu dia tak ada maklumat dalam uh, KPM ni. Kalau awak klik nanti dia akan keluar. Uh, punya pentas. Eh? Okay. So kita antara kita boleh tengok yang seterusnya adalah pengiraan merit. Pengiraan merit ni apa? Pengiraan merit ni adalah meritokrasi. Pernah dengar tak? Uh, meritokrasi. Maksudnya markah. Berapa markah yang awak akan bawa untuk uh, fight dengan orang lain. Uh, nak masuk. Sebab awak akan fight nak masuk uni satu Malaysia. Bukan sekolah kita je yang nak masuk nak isi UPU ni, satu Malaysia semua yang ambil SPM tahun 2020 akan isi UPU. Jadi macam mana nak masuk nak pengiraan merit tu daripada sini lah, daripada pengiraan merit. Okay so kila buka je klik tu dia akan keluar macam ni. Okay nanti kat sini boleh nampak eh cara merit ni bila dia dikira dia akan kira lima mata pelajaran utama yang ini dan tiga mata pelajaran terbaik lain. Okay, lima mata pelajar utama ni dia berbeza tau. Untuk aliran sains aa, berbeza, aliran sastra berbeza mata pelajaran dia. dia okay, boleh nampak jelas dekat sini. Kalau aliran sains, bila awak ambil sahaja fizik, awak ambil kimia, bio, aa, awak dikira aliran sains lah. Aa, dan kalau tak ada ambil yang itu, dia akan kira aliran sastra. Aa, yang ini aliran sains, contoh subjek yang diambil kira lima mata pelajaran utama eh. Maksudnya dia ambil itu dulu markah. Uh, Admat, fizik, kimia, bio atau salah satu mata pelajaran lain. Mata pelajaran lain ni dia ada star. Star so, ni kan awak boleh tengok dekat sini lah. Ha, awak tak dapat tengok penuh. Tapi nanti boleh tengok sendiri dekat sini. Apa satu mata pelajaran lain awak boleh pilih uh, selain daripada bio. Tu so, kalau bio awak tak berapa okey markah dia. Ha, uh, so pilih yang lain lah untuk awak masukkan. Okay, untuk mata pelajaran sastra, ini adalah subjek yang akan diambil kira untuk markah meritokrasi permohonan ke UK nanti. Okay, masa bahasa Melayu, matematik, sains, sejarah, pendidikan Islam atau salah satu mata pelajaran lain yang dua star. Okey, okay, yeah, dua star ni apa? Okey, cara nak isi macam mana? Simple, sangat mudah, sangat senang. Kalau sebelum ni, cikgu memang buat dekat kelas. Kita pergi kelas, kita kira seorang-seorang, kira manual. Sekarang ni dalam ni dia dah ada, dah auto. Dia akan tolong kirakan. Oh, no? uh, key in sahaja markah. Okey, kita test eh. Contohlah. Contoh, ah uh, cikgu contoh cikgu adalah aliran Science. Okey, matematik cikgu cikgu dapat apa? Cikgu dapat A. Okey, at math cikgu dapat contoh eh. B contoh. Okey, fizik cikgu dapat apa? Fizik cikgu dapat B+. Mia, contoh dapat apa? Kita dapat ah uh, C. Okey. Bio atau mata pelajaran lainlah. Ah, uh, pilih cikgu dapat apa? Contoh cikgu dapat C juga. Okey, dia tak auto kirakan markah eh. So lepas tu tiga mata pelajaran tempat lain. Contoh kalau kita ambil dekat sini dia ada lima, enam, tujuh, lapan. Kita ambil sembilan, sepuluh. Nah, jadi kita letakkan ni yang wajib dia minta. Tiga ni yang lain-lain selain daripada ke atas ni yang dapat paling okey. Ha, result. Okey. Kita masukkan lah subjek tu. Contoh apa uh, kita tengok result kita. Kita masukkan. Contoh kalau sains eh. Sains kan dia tak masuk. Kat sini tak ada BM kan. Tak BM, uh, sejarah. Tapi BM awak dapat A+. So awak letak kat sini lah. A+. Lepas tu awak punya sejarah dapat A+. Uh, letak A+. Okay, contoh yang ini, subjek ini pun aa, satu subjek lain yang tak ada kat sini. Agama pendidikan, agama Islam kan? Okay, pendidikan Islam awak dapat A+. Plus juga tak A+. Plus. So dekat sini markah dia. Lepas tu nanti awak letak. Lepas tu dekat sini awak kena isi markah koko. Berapa markah koko? PAJSK. Ah, PAJSK yang selalu cikgu nak kira makan PAJSK yang cikgu kata apa? Kena aktif. Inilah. Di sinilah fungsinya. Yang mana kadang-kadang orang tak nampak. Dia terlalu fokus akademik kurang markah PJSK-nya. Okey contoh eh. Markah PJSK katalah dapat empat. Kita letak je markah PJSK tadi kan empat. Lepas tu kita tekan nak kira. Bila kita tekan kira dia automatik keluar markah jumlah markah. Inilah jumlah markah yang akan anda bawa untuk fight dengan uh, satu Malaysia tadilah uh, nak isi UPU kan. Contoh kat sini ada dapatlah 59.5. So, uh, dia apa fungsi markah matematik merit ni? Contohlah dalam kos uh, tu, subjek tu uh, dalam bidang yang awak nak mohon tu tempat yang disediakan uh, 50. Uh, tapi yang mohon 1000 contoh. Okey, jadi orang yang dapat markah paling tinggi dia dah dapat dulu. Uh, markah yang dia akan ikut ranking markah lah. Okey, dan ada juga yang lain-lain lah, lain temuduga dan sebagainya eh. Okey, so ini contoh untuk aliran sains tadi kan. Kita kira aa, aliran sains dan sastra lah. Contoh ini, kita boleh guna benda yang sama sebenarnya. Kata, contoh kalau aliran sains, ini markah. Sama juga kalau sastra, markah bahasa Melayu awak. A, awak letak A. Kalau markah matematik, awak tukarlah matematik awak. Kalau untuk sastra, matematik A minus. Sains awak dapat A. Sejarah awak dapat A minus. Dekat Islam dapat berapa? Dapat A. Dan markah. Lepas tu subjek lain katalah ya, ini untuk sastra eh. Kalau sastra tadi kan BM dapat AA semua. Okey uh, dia punya elektif dia dapat ada B+. Elektif dia contoh akaun dia B+. Uh, dia punya dia B. Yang satu lagi dapat B juga. Kan okey. So markah dia yang ini uh, katalah 4 juga. Okey so kita kira. Okey dekat sini nampak tak? Uh, dia bezalah lah. Dia jadi tinggi 22. Sebab apa? Sebab yang mata pelajar utama dia ni semua dapat A. Okey so bila dah habis tengok tadi jadi bila untuk masa sekarang macam cikgu cakap masa sekarang kita tak boleh nak isi lagi. Jadi apa yang boleh buat sekarang uh, bila ada masa lapang uh, bolehlah tengok-tengok syarat kemasukan tadi dan bolehlah cuba untuk kira merit. Uh, nak tengok markah merit macam mana kan? Uh, dan Uh, tengok juga laluan kejayaan ada dalam ni lah Syarikat Pemasukan. Uh, so itu sahaja untuk kali ni. Cikgu uh, bagi ring, uh, untuk tak kata ringkas tak ringkas sangat sebab so macam panjang juga kan. Uh, so boleh tengok dan explore. Kalau tak faham boleh uh, whatsapp cikgu. M ke whatsapp lah senang. Whatsapp lah cikgu suka tengok. Okay semua ada nombor kan dekat dalam grup kelas lah boleh whatsapp je cikgu. Okay cikgu rasa tu sahaja. Uh, sekian terima kasih. Uh, kalau ada apa-apa nanti cikgu akan buat video lain untuk menjawab persoalan tersebut sahaja. Aa, jangan lupa aa, untuk cuti-cuti sekolah ni. Walaupun cuti tapi kita tak bercuti sangat sebenarnya sebab SPM countdown berapa hari je. Kena buat yang terbaik. Apa yang awak buat itu yang awak dapat. Kalau usaha lebih, lebihlah dapat rezaknya. Kalau usahanya sederhana, sederhanalah rezaknya. Kalau tak ada usaha, keputusan awak tu pun berdasarkan yang tak ada usaha. Aa, jadi kena buat yang terbaik. Buat yang terbaik untuk untuk diri sendiri, ah untuk orang yang apa mak ayah semua kan buat yang buat yang terbaiklah senang kata. Ah jangan kalau rasa down, rasa sendar, rasa lemah, rasa macam tak ada motivasi, ah cari sesuatu yang boleh buat orang rasa nak naik balik motivasi tu. Dan kalau nak WhatsApp cikgu, nak tanya apa-apa boleh je. walaupun dah cerita sekolah, cikgu sentiasa boleh membantu WhatsApp saja cikgu ah dan kita boleh je buat konsultasi. Itu saja sekian daripada cikgu untuk perkongsian hari ini. Assalamualaikum dan selamat sejahtera bye